Beh, Sudano! Sudano! Beh, si Dash kau jadi klop. Bolo kita sunjo. Terus ini kamu kiri kau. Beh, Sudano. Abe si orang kau tarik kau. Ada kamu kau ini dikem mana mana kau kata awal awal. Kesana kami kau tiu. Mana mana kau klop. Nanti kau. Kain besi kau tarik kau. Kain besi kau tarik kau. Mana? Aku mana? Besi ini kamu kiri kau. Kamu pak kau rujuk jantro. Jantro mana? Jantro itu ada jantro dua aja. A tu kau kari bu, dua jadi kau kamu kari tu kau kari bu, dua jadi tadi bu mau ani bu, tu kau ani bu, ah kau ani bu, besi kau thara kau tu, sorkar aku ku kard deh si, ama icha le, ame kamu jatuh bola si bu, ama icha le ame si bu, besi kau thara kau tu, ama lu thakari dekau, kai bu ku pahin tu, aji tu lebih tu lah orang kau jatuh tu, ah kai aku pahin tu, kau aku deh tu, tu lah mama, aki mama bogi tu, orang orang bola tu orang kau jatuh, orang mobile, orang laptop, orang cycle, ah kau ni mana macam sorkar, thakar aku tau si, kamar kau thakar la, a kamu kiri kari bu. Kamu kia koro, ini jantrapati sorkar koro, ini jantrapati koro. Besi kotara koro ini jauh, ini pokori kola uji, kuno. Tomi mana kaya kocok? Besi jukti koro ni, besi jukti koro ni. Ah, udah besi itu. Hah? Terdahi kota apa lagi? Tono toy cari di. Hai, bang Paulus lagi putan itu cerita lo? Ah, putan ni. Suna. Besi itu kucu. Besi kotara koro ni, tama jiwa jauh jukti koro, tama pitre pokori koli di. Kono? Ah, mau pitre pokori koli? Ah, tama pitre koli. Mau pitre? Ah, koro koro ni. Koli mau pokori? Pitre pokori koli mau? Besi itu kucu na, so khayi bapak mana tu le putar itu kucu. Tahu, bagai kiri mar dalam orang tak kat re, garaj jiwa nak le. Ah besi kau dah nak kau tu.